Para pekerja dan juru audit di sektor pengauditan perlu segera menerapkan ilmu dan kemahiran berkaitan teknologi baharu bagi mengharungi cabaran revolusi perindustrian keempat IR 4.0. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail berkata, pengetahuan ini penting bagi mengelak daripada ketinggalan di samping meningkatkan lagi kualiti kerja pada era digital. ASEAN countries, including Malaysia, are experiencing an industrial transformation which includes data exchanges, cloud computing, cyber systems, big data, artificial intelligence and the Internet of Things. Basically, every industrial revolution will require new and advanced skills. Therefore, there is a higher need to prepare employees, including auditors, to be equipped with knowledge and skills of new technologies and to embrace IR 4.0. Beliau berkata demikian dalam ucap tama sempena Persidangan Pertubuhan Audit Negara Asia Tenggara ASEAN SAI di Ibu Negara. Mengulas lanjut kerjasama antara anggota ASEAN SAI amat diperlukan dalam melaksanakan Pelan Strategik ASEAN SAI 2018-2021 yang perlu dicapai dalam tempoh 2 tahun lagi. Lebih 100 peserta daripada 10 negara anggota serta pemerhati dari Sekretariat ASEAN hadir pada persidangan tersebut. Persidangan 2 hari ini membincangkan pencapaian aktiviti ASEAN SAI sepanjang tahun lalu dan tahun ini dalam menggalakkan tadbir urus yang baik dalam kalangan institusi audit negara ASEAN.